Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Rompin Vlog Fishing Channel. Okay, hari ni kita ada Awi. Awi. Baju sama. Baju sama. Ha, baju. Lawa kan, lawa kan baju kan. Ha. Kita ada Yus Lekong. Dia tak pakai baju ah. Ha. Baju si. Ha. Bapak Yus. Okay, hari ni permainan macam mana Yus? Ha? Apa? Kita main-main. Ha, kita main-main jalan-jalan eh. Kita gurau je hari ni. Gurau-gurau. Gurau senda eh. Kita cari laut eh. Ha. Okay. Sebelum kita mulai, aku nak ucapkan selamat pengantin baru kepada Arik. Arik baru kahwin minggu lepas. Oh, okay. Selamat pengantin baru. Baru tahu. Okay. Kita tengok hari ni macam mana hasil. Apa? Kita cuba dulu. Jom. Kau tengok tu sepat. Sepat dengan padil. Apa diorang buat tu? Kita intai ya, siapa di sana. Bang, saya tanya ngomong bang. Okay guys, tukar. Tak boleh main popper kat sini. Puncah. Kita pakai... Kita pakai pintil. Loop pintil. Bismillahirrahmanirrahim. Awi. Buana tu. Kejut amba. Wih, tokoh udang ni. Tak boleh percaya ini. Tapi bangku semua. Ya. Okay. Yeah. Yeah. Keling. Yeah. Mana? Baru. Jalo. Jalo. Slipper, slipper. Berserat, berserat. Tak apa-apa. Tak rakam? Agam. Macam mana pun tak rakam. Okay guys. Aku strike. Ikan apa ni? Selah. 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 Selah papan. Susu sarut. Kan? Pakai. Mana panggil selah? Bukan selah pucat, selah papan. Pakai loop pintil ni. Ha, boleh lah dapat lesen. Kasar juga saiz. Ha. Besar tapak tangan. Alhamdulillah. So kita teruskan. Jom. Dia boiling lah. Leader. Main lain. Oh, leader ada. Boleh lagi. Weh, tak lekat. Aduh. Oh. Tak lekat. Ikut tak? Ikut tak? Tak ada ikut. Tanda.
Wow. Tu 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 tu. Oi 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 tak ambil. Laju sikit. Ambil laju. GT GT GT. Ni apa ni? Talang, anak talang banyak. Come on, come on, come on. Mari ikut je. Awak tu, anak talam penuh hati air. Dia boleh ikut saja je. Ambil sekali tak lekat. Dah, belakang dah. Todak. Oh, oh, benar, benar, benar. Kau tak ambil. Dia ambil. Ah, kau. Ini mau layan kan? Ambil lidah aku. Hei, tu dah, tu dah. Awak ni betul lah, tu dah. Awak sambar-sambar nak talang tak dapat. Kau tengok. Aduh, dah dapat. Boleh tahan juga saiz. Boleh buat balik ni. Leh, kata-kata-kata mau bawa singgang. Ya, ikan baru sedar. Jangkuh pun kalau baru. Oh, asal dulu. Bedah lah. Alhamdulillah rezeki kita simpan. Aduk dan tu dia diam. Wah gigi dia. Okay guys, terpaksa buka glove. Terpaksa buka glove. Kena air masin dah glove. Nak pegang reel, takut jahanam pula. Jaga. Naik ke? Aku cuba main so plastik. So plastik nama apa entah, Inomia. Dengan jihad 14 gram. Bismillahirrahmanirrahim. Tu boiling. Oi, apa lu kau pick member tu tu? Sakit mata. Oi, kasar tu. Cepat, bunjang tu. Dah makan dah. Lucu. Eh, betul. Yo. Yo, yang dah. Sini sia, cari sokong bawah. Tak ada hal. Ni kan ni. Ni nak pukul kiri kanan. Tak boleh.
Gemuk pendek. Buat hal. Dah putus aku ni remeng. Ini lauk kedua. Alhamdulillah. Putus remeng ah? Tak putus ah. Tak. Tak boleh biar lama. Hancur. Tapi liat juga ni. Zeman ni. Zeman ni liat lah. Tak, ni bukan jenama Zeman ni. Jenama lain. Dia suka kacang ikut kuning. Dia kata tak? Tu? Ikut kuning. Ikut hitam. Yeah. Mantap. Casting Zeman bawah. Kacang? Itu yang melior tadi tu. Nyambung-nyambung. Kacang kan. Sepatu. Janam tali. Masuk batu. Dalam kerapu ada ikan timun. Oi, bapa GT. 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 Ikut sampai tepi bot. Aduh. GT sampai bawah ni ikut. Aku tak boleh. Ali. Ni ada batu ni, pusing. Pusing ni masuk dalam. Hui, jelas betul GT depan mata. Tim betul bot tak nak hantar. Baik. Awi punya jarak ni. Awi punya ni. Ya, aku juga. Aduh. Aku. Awi membawa sumpahan ni. Kau dapat juga dia. Sumpahan. Aku akil je. Tak apa, rezeki kita ambil. Aku akil je. Dah tak ada ikan lain dah, ambil je lah. Duk jalur lagi, kasar lagi macam belakang ni. Oh. Lagi kasar. Okay, selamat datang ke Pondok Penyambung Indah Trading ya. Okay, boleh tengok-tengok Mas pakai apa Mas. Barang yang ada. Amal ada ni. Dah baju sebelah. Layak je. Okay, sampai kat sini je lah. Vlog hari ni. Awi, macam mana hasil hari ni?
Hasil hari ni, alhamdulillah lah. Hasil apa dia? Hasil di layak ke hasil di darat? Awi kutip kapu keling ni. Kapu jalur bang, jalur gemilang. Tak ada efek, tak ada gomblang hari kumpah. Padahal hari ni, hari ni trip kita jalan-jalan ni. Ayus, ada sepatah dua kata. Sebelum puasa. Jangan mising-mising, nanti orang marah. Tengah-tengah. Okay, sekian saja. Sampai jumpa lagi. Rompin Blok Fishing terbaik. Bye-bye.